Yeah, just get in. Just get in. Nice, I did. Oh, nice. And good, that's good. I'm not really in. Nice, I did. Push them. Yeah, best check there. Set, nice, low dear. You, do you know some more, sorry? Wait, you put still like this. Fuck. Mana aku berada? Aku dah dimana lah. Bawah bukit ni. Benar bawah masuk dia tu. Das kat tepi. Dia duduk atas ni Rim. Dia kemak. Orang ada spare lah. Kita buat apa kita ada hari tu. Okay.
pindah kubur sana. Okay, ada orang di depan rumah. Lari tempat api ni. Suka, suka pun lagi berapa-apa minit eh. Dia tembak pun tembak. Mati lah. Belak bawah-bawah dia. Sini ni jangan jangan dah. Alari ah din ah alari ya din. Kakak main dorang. No. Ada buat baju, baju layang ah. Layang ni. Ah, ya aduh, ya aduh. Masuk tu. Masuk ada. Mau tu nampak. Apa? Tak mati. Ya betul. Dia jangan main. Tembak. Tak tak, aku ah tembak orang hujung. Aku maka dia. Oh, tak masuk. Jalan dia, dia tak beri balik. Jalan tu, dia lulu. Nye, Eddie. Ade, dia dah tampunnya. Ade, jangan hear aku ni. Lawa, lawa. Lawa, lawa, Eddie. Revive me, revive me. Bawa. Betul bau. Hei, pergi. Benda ni anak haram. Nice din. Memang anak haram dia. Anak haram dia. Ada orang dia satu tak. Oh, itu ada. Itu member dia ni, member dia. Sopo dia, member dia. Member dia pun tahu. Ajarin, ajarin ni. Ini pegang benda ni. Budak ego. Apa itu? Kena ke mati. Dia bawa kena pukulan. Apa apa? Jadi kita tak kasi. Kita cari wardrobe. Wardrobe.
hostel tu memang dia suka duduk kat bilik bawah tu. Bilik yang tu, pemaking tu. Weh, atas clear. Belakang abu mana ada orang belakang. Mana nak beritahu nama? Depan aku. Depan aku lah. Sorang. Oh, Din, dulu Din, tak aku. Member Din, no. Dulu Din. Nice lah, Din. Tinggallah saya.